Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mendengar kenyataan yang dikeluarkan oleh Setiausaha Gompas, Taqiyuddin, mengatakan bahawa mereka telah membuat keputusan untuk mengekalkan Sanusi Makno sebagai Menteri Besar Negeri Kedah sekiranya diperkenan tuanku. Begitu juga dengan Menteri Besar Negeri Terengganu juga dikekalkan Shamsuddin Mokhtar. Cuma yang menyedihkan tuan-tuan, kita lihat Menteri Besar Kelantan bakal digugurkan apabila mereka menyebut mereka akan mengenengahkan kepimpinan baru di negeri Kelantan. Dan kali ini yang saya lihat kepimpinan baru di negeri Kelantan ini tidak lain tidak bukan tuan-tuan ialah Nik Amar yang akan menggantikan kepimpinan orang yang kita tahu cukup rapat dengan Tuan Guru Nik Aziz, iaitu Ustaz Mak Yaakob. Sesedara Nik Amar mungkin akan digabungkan selaku kepimpinan ulama, akan digabungkan dengan seorang timbalan menteri besar daripada teknokrat kononnya. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, masalah utama di negeri Kelantan ini ialah Nik Amar. Masalah utama di negeri Kelantan ini, mereka yang mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang menyebabkan hati rakyat ni semakin pilu, semakin sakit, ialah Nik Amar. Tetapi tuan-tuan, jelas selepas Nik Abdul disingkirkan kerana Haji Adi nak menghilangkan legasi Nik Aziz di bumi Kelantan, kali ini mereka nak tukar pula Menteri Besar, nak gantikan Nik Amar menjadi Menteri Besar yang baru. Itu sebab rakyat negeri Kelantan, saya nak ingatkan, semua tiga orang calon ni saudara, semuanya calon-calon yang bermasalah. Kalau kita lihat masalah air, inilah orang yang menjadi puncanya. Kalau kita lihat masalah balak, masalah nadir bumi di negeri Kedah, inilah orang-orang yang menjadi puncanya. Masalah jualan tanah berleluasa, tanah yang dijual zaman Haji Adi, dibeli kembali zaman BN, kemudian dijual oleh Shamsuddin kepada NGO isterinya sendiri dengan harga yang cukup murah, RM500,000, sedangkan nilai tanah itu RM29.3 juta. Ini belum masuk lagi tanah yang bernilai RM11.84 juta yang dijual kepada Kohirmat, juga milik pemimpin-pemimpin PAS. Belum lagi dikira tanah 70 ekar dijual dengan hanya RM1,000 satu ekar, sedangkan 70 ekar ini tuan-tuan nilainya RM14 juta, juga diberikan kepada suku Sakat pemimpin-pemimpin PAS. Saya minta, saya rayu kepada rakyat negeri Kelantan, Terengganu dan juga negeri Kedah, cukuplah dengan apa kerosakan yang anda lalui selama hari ini. Cukuplah kami urus yang gagal sepanjang tempoh mereka memerintah negeri Kedah, Kelantan dan juga negeri Terengganu. Mereka tidak boleh mengurus negeri dengan baik. Bila ada pilihan untuk membayar gaji kaki tangan awam yang mereka terpaksa pinjam daripada pusat, kita lihat mereka lebih mengutamakan membeli Mercedes, membeli kenderaan untuk Menteri Besar dan Exco berbanding dengan meletakkan keutamaan rakyat, berbanding dengan keutamaan peribadi mereka sendiri. Selepas ini, kita tahu PMX telah pun meluluskan RM1.7 bilion untuk menyelesaikan masalah air Kelantan. Sekiranya mereka ini terus diberikan mandat, terutamanya Nik Amar diberikan mandat untuk menggantikan Ustaz Ahmad Yaakob, tuan-tuan, saya yakin keadaan di negeri Kelantan akan menjadi semakin parah. Itu sebab pastikan 12 hari bulan 8 ini anda kembali pergi ke peti undi, mengundi untuk peringkat DUN pula. Pastikan anda undi hanya dua parti, iaitu Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.